Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan kepada Puan Haja Nur Salawati binti Abu Bakar selaku pensyarah kursus bagi BMMB 3152. Nama saya Muhammad Iqbal Hakimi bin Sotirnan dari unit BMSK 1. Baiklah, dalam video kali ini saya akan membentangkan tentang inovasi digital dalam pengajaran dan pembelajaran. Mengisi kandungan terhadap 4 subtopik yang akan saya bentangkan. Yang pertama ialah konsep inovasi, yang kedua inovasi dalam pendidikan, yang ketiga model inovasi, dan yang keempat ialah inovasi yang dihasilkan. Okay, pertama kita akan tengok kepada konsep inovasi. Jadi terdapat beberapa pendapat daripada beberapa tokoh yang mendefinisikan inovasi ini. Yang pertama ialah Rogers E. Miller pada 1971. Beliau telah mendefinisikan inovasi sebagai suatu idea, amalan atau objek yang dianggap baru oleh seseorang. Manakala Everett M. Rogers pula pada tahun 1983 mendefinisikan inovasi sebagai sebuah idea, gagasan, amalan atau sesuatu perkara yang diterima sebagai satu reka cipta yang baru oleh seseorang atau kelompok masyarakat untuk dipraktikan. Sufyan Husin pada tahun 2001 telah memberi makna inovasi sebagai suatu pembaharuan, modifikasi atau membaiki idea, benda, ilmu dan ciptaan seni budaya tamadun dengan tujuan memenuhi fungsi-fungsi tertentu atau memenuhi pasaran tertentu. Dan Zimmerer dan Scarborough pada tahun 2005, inovasi ialah kebolehan untuk mengaplikasikan penyelesaian kreatif kepada masalah atau peluang untuk meningkatkan atau penggayaan kehidupan manusia. Jadi jika kita lihat keempat-empat tokoh ni mendefinisikan inovasi ini, terdapat beberapa kata kunci yang kita boleh ambil. Yang pertama, inovasi adalah idea. Inovasi adalah suatu kaedah atau gagasan dihasilkan dengan memasukkan unsur kreatif dan juga memberikan fungsi dan kelebihan kepada masyarakat atau seseorang tu. Jadi di sini kita akan lihat pula kepada konsep umum bagi inovasi. Jadi inovasi ialah suatu pembaharuan atau penambahbaikan terhadap suatu idea, kaedah, sistem atau produk yang sedia ada dengan melibatkan unsur kreatif untuk menjadikannya lebih baik. Seterusnya kita akan lihat pula inovasi dalam pendidikan. Ini terdapat 4 langkah yang digariskan oleh KPM. Yang pertama, menetapkan piawaian guru Malaysia melalui model standard guru Malaysia yang menekankan inovasi sebagai salah satu nilai yang diletakkan dalam domain profession. Yang kedua, meletakkan satu domain khusus iaitu kreativiti dan inovasi dalam laluan kerjaya baru sebagai satu domain yang dinilai untuk kenaikan pangkat. Yang ketiga, mencadangkan inovasi sebagai salah satu aktiviti berterusan yang boleh dijalankan oleh guru melalui pelan pembangunan profesionalisme berterusan PPPB. Dan yang keempat, menganjurkan pertandingan guru inovatif sebagai acara tahunan daripada peringkat daerah sehingga kebangsaan, dan pemenang akan diumumkan sempena sambutan Hari Guru. Baiklah, di sini juga kita lihat KPM sendiri mengambil berat tentang kepentingan inovasi dalam pendidikan ini. Sebab pada hari ini amalan pengajaran konvensional sudah tidak relevan lagi untuk diaplikasikan dalam sistem pendidikan hari ini. Jadi KPM melihat bahawa inovasi ini mempunyai peluang yang tinggi ataupun potensi yang lebih besar untuk diaplikasikan dalam sistem pendidikan kita bagi mewujudkan murid-murid yang lebih kreatif gitu. Okey, sekarang kita akan lihat pula kandungan inovasi dalam pendidikan ini. Ada 2. Yang pertama ialah elemen inovasi dan juga bentuk inovasi. Dalam elemen inovasi terdapat 2, iaitu pertama adaptasi, iaitu proses menggunakan sesuatu penyelesaian atau pengetahuan dalam sesuatu bidang dalam bidang yang lain. Yang kedua ialah kombinasi, menggabungkan beberapa ciri atau elemen ke dalam satu-satu produk sehingga terhasil satu produk yang baru. Contoh, menghubungkan bahan maujud dengan dunia maya, iaitu sistem digital sendiri. Seterusnya kita akan lihat pula bentuk inovasi. Jadi terdapat banyak bentuk inovasi. Yang pertama ialah teknik pengajaran.
Yang kedua, bahan bantu mengajar. Yang ketiga, program. Dan yang keempat, tidak semestinya berasaskan ICT. Jadi terdapat beberapa kekeliruan daripada pendapat individu yang mengatakan bahwa inovasi ini sebenarnya adalah tertumpu semata-mata kepada bahan bantu mengajar. Sebenarnya itu adalah pernyataan yang salah. Jika dilihat semula kepada definisi inovasi itu sendiri, inovasi bermaksud suatu idea, gagasan, kaedah ataupun sistem dan tidak tertumpu semata-mata kepada satu produk sahaja. Jadinya dalam pendidikan, inovasi ini dia boleh dihasilkan secara meluas melalui teknik pengajaran seperti yang tertera pada slide inilah. Seterusnya kita akan lihat pula model inovasi. Saya telah memilih model proses kreatif terarah. Seperti yang boleh dilihat dalam gambar, terdapat 4 langkah ataupun 4 fasa yang telah diatur secara sistematik dalam menghasilkan sebuah inovasi dengan merujuk kepada model ini. Kita akan lihat pula dia punya fasa model proses kreatif terarah. Yang pertama ialah persediaan, yaitu melaksanakan pemerhatian terhadap sesuatu masalah. Yang kedua ialah imajinasi, yaitu penjanaan ide untuk menghasilkan suatu motivasi yang sesuai dengan masalah yang timbul. Yang ketiga ialah perkembangan, yaitu penambahbaikan terhadap inovasi yang telah dihasilkan sebelum diuji. Dan yang keempat ialah tindakan, yaitu inovasi yang telah ditambah baik, siap sedia untuk diuji dan dinilai keberkesanannya. Okey, baiklah. Ini adalah merupakan inovasi yang saya hasilkan. Saya telah menggunakan aplikasi Scratch 3.0, Scratch 3.0 untuk menghasilkan inovasi digital ini. Jadi sedikit sedikit apa orang bilang, sedikit maklumat berkenaan dengan aplikasi yang saya gunakan ini. Jadi aplikasi Scratch bermula daripada aplikasi Scratch sudah mempunyai banyak variasi dan yang 3.0 ini merupakan yang terkini. Jadi jika kita dapat lihat bahawa aplikasi ini juga mengalami inovasi, iaitu penambahbaikan daripada yang sebelumnya kepada yang latest lah, yang terkini. Baiklah. Jadi aplikasi Scratch ini menggabungkan elemen coding dan coding lah. Ya, dia punya utama itu coding. Jadi di sini saya akan menyusunlah coding-coding ini, menetapkan beberapa coding yang ada dalam aplikasi Scratch ini untuk membuatkan icon ataupun watak itu bergerak sesuai dengan keinginan kita. Begitulah. Jadi saya kasih nama saya punya inovasi ini ialah gamifikasi kata nama khas dengan merujuk kepada masalah yang saya dapat kesan kepada pelajar, khususnya kepada murid tahun 1. Jadi ini kita akan lihat objektif inovasi terhadap 4 yang saya letakkan. Yang pertama, murid dapat memahami, mengenal pasti dan menggunakan kata nama khas mengikut konteks yang betul. Yang kedua, murid dapat menyenaraikan kata nama khas dengan betul dalam gamifikasi kata nama khas yang dihasilkan. Yang ketiga, menyediakan bahan bantu mengajar yang berkonsepkan inovasi digital bagi tujuan pembelajaran dan pemudahcaraan. Dan yang keempat, memacu pendidikan negara dengan mengintegrasikan elemen inovasi digital dan TMK dalam proses pembelajaran. Jadi mari kita lihat sedikit sebanyak tentang pelaksanaan inovasi yang saya hasilkan ini. Jadi di bawah papan cerita ini kita akan dapat lihat gambar yang pertama menunjukkan paparan utama, di mana paparan utama ini akan menunjukkan beberapa butang atau ikon yang berfungsi apabila ditekan sesuai dengan coding yang telah kita buat tadi. Dan yang kedua ini ialah paparan bagi arahan. Apabila butang arahan ditekan, ia akan membawa pengguna kepada paparan yang baru yang menunjukkan arahan permainan dalam gamifikasi ini. Terusnya, apabila butang activity ditekan, ia akan membawa kepada paparan baru yang menunjukkan beberapa ayat yang mengandungi penggunaan kata nama khas dengan konteks yang betul sesuai dengan masalah yang dihadapi. Jadi butang hijau pula dapat membaca ayat apabila ditekan. Lepas tu yang seterusnya, gambar yang ini nih, yang ada kucing, dia sedang
berlawan dengan virus-virus ini adalah paparan permainan. Jadi apabila butang main ditekan, ia akan membawa pengguna atau murid kepada paparan yang baru, yaitu gamifikasi mencari kata nama khas. Jadi, pengguna akan menggunakan tetikus untuk menggerakkan ikon dan permainan akan tamat sebaik sahaja markah mencapai 20. Jadi di sini sebaik saja markah telah mencapai 20, pengguna akan maafkan saya, tulisan tahnya akan tertera pada skrin yang menandakan permainan sudah tamat. Jadi pengguna bolehlah menekan butang kembali untuk kembali semula ke paparan utama. Jadi begitulah sedikit sebanyak berkenaan dengan pelaksanaan gamifikasi ini berdasarkan papan cerita yang telah saya buat. Jadi sekarang saya akan menunjukkan pula cara untuk menggunakan gamifikasi yang telah saya hasilkan ini. Oke, sebaik saja pengguna memasuki gamifikasi ini. Dia punya bunyi akan ada musik mengiringi gamifikasi ini sepanjang dia dihidupkan. Jadi di sini kita akan dapat lihat terdapat 4 butang yang berfungsi apabila ditekan. Yang pertama kita akan perhatikan kepada butang arahan. Jadi di sini pengguna akan membaca dulu arahan sebelum bermain gamifikasi ini. Jadi arahannya mudah saja, menggunakan tetikus untuk menggerakkan Catman tersebut, menghapuskan virus yang terdapat dalam bandar. Setiap virus mempunyai kata nama am dan kata nama khas. Apabila virus kata nama am diklik, maka akan ditolak. Apabila virus kata nama khas diklik, maka akan bertambah. Jadi kita akan tekan butang kembali dan kita akan terus saja pergi ke permainan ini. Baiklah, sini seperti yang dapat lihat, terdapat beberapa perkataan kata nama am dan kata nama khas. Jadi kita ditugaskan untuk hanya mengambil virus yang ada kata nama khas sehinggalah markah mencapai 20. Jadi di sini seperti mana yang kita dapat lihat, apabila Catman mengambil perkataan kata nama am, markah akan ditolak. Jadi murid akan diuji di sini tentang bukan penggunaan tapi perbezaan antara kata nama am dan juga kata nama khas. Dan sebaik sahaja markah mencapai 20, akan ada tulisan tahniah Anda telah menang yang menunjukkan bahwa permainan sudah pun tamat. Akan tekan semula butang kembali, dan dalam aktiviti ini terdapat beberapa ayat yang menggunakan kata nama khas dengan konteks yang betul. Misalnya, tekan butang hijau ini. Aiman disyaki positif COVID-19. Oke, dan contoh kedua kita ambil lagi nih. Syed ialah seorang petugas barisan hadapan. Jadi dalam paparan ini murid akan mendengar bagaimana perkataan kata nama khas itu digunakan dengan konteks yang betul. Jadi sini ada sedikit kredit, dan ya begitulah sedikit sebanyak berkenaan dengan pelaksanaan ataupun penggunaan gamifikasi yang saya hasilkan ini. Jadi secara kesimpulannya, penggunaan inovasi digital sebagai bahan bantu mengajar guru di dalam kelas merupakan suatu amalan pengajaran yang lebih bersifat interaktif dan diminati oleh murid-murid. Jadi diharapkan agar integrasi inovasi digital dapat dijadikan sebagai suatu amalan pengajaran oleh guru untuk memacu sistem pendidikan di Malaysia seiring dengan arus revolusi industri 4.0 yang menjadi penanda aras dalam semua aspek kehidupan pada hari ini. Dan ini merupakan rujukan yang saya rujuk untuk menghasilkan PowerPoint ini, dan sekian, terima kasih.